Alhamdulillah untuk makan makanan lah. Tempat tu famous untuk ketam beliau sebut, tapi tadi saya telefon ketam tu tak ada. Tapi dia ada sembilan apa semua. Dia ada dua tempat dekat situ. Kita boleh makan parking dekat resort dan satu lagi yang tempat terapung. Kalau mencapai dekat tempat terapung, boleh tunjuklah tempat-tempat ya. Okay. So kita punya konvoi akan bertolak dalam masa kurang 5 minit lagi lebih kurang lah. Lepas tu kita akan berkumpul depan tu, kuping dekat share tu. Masuk share tu. Masuk share. Lepas tu